Kempen ini Batik Malaysia yang bermula 1 Julai lalu berjaya memberi impak positif dan melonjakkan permintaan produk kraf batik tempatan. Menurut Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan, Datuk Saraya Arbi, sebanyak 78% peningkatan jualan telah direkodkan dalam tempoh Januari hingga Oktober tahun ini berbanding tahun sebelumnya. Kalau kita lihat keseluruhan pendapatan untuk kraf tangan bagi tahun 2022 ini daripada Januari sehingga Oktober, dia telah pun melebihi sasaran kita. Sasaran kraf tangan Malaysia, pendapatannya untuk tahun 2022 adalah sebanyak 200 juta. Itu KPI dia dan sasaran dia. Tapi sehingga sekarang, pihak kraf tangan Malaysia telah mencapai jualan sebanyak 236.1 juta. So dari sini kita dapati ada peningkatan sebanyak 53%. Ini tuan-tuan dan puan-puan, belum lagi kita ada dua lagi festival craft yang akan diadakan, iaitu satu di Johor Bahru pada 16 hingga 26 Disember di Angsana Mall Johor Bahru, dan juga satu lagi adalah di Festival Craft di Langkawi pada 22 sehingga 27 tu lagi. Mungkin kita punya pendapatan tu akan lebih meningkat. Selain itu, kerajaan juga telah memperuntukkan 6.8 juta ringgit rebat baucer yang memanfaatkan pengguna dan usahawan kraf dengan nilai jualan sebanyak 26 juta ringgit. Usaha ini membuktikan segala inisiatif yang dilaksana melalui Kraf Tangan Malaysia berjaya merancakkan pencapaian industri batik dan industri kraf negara. Beliau berkata demikian ketika merasmikan majlis sambutan Hari Batik Malaysia di Kuala Lumpur. Dalam majlis sama, Kraf Tangan Malaysia turut melancarkan logo Batik Malaysia bagi menonjolkan keaslian produk batik yang dihasilkan usahawan tempatan.